Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar? Cikgu harap semua murid berada dalam keadaan sihat sejahtera dan sentiasa bersemangat untuk terus belajar. Saya Cikgu Muhammad Syafiq bin Kamarudin. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Sentul Utama, Kuala Lumpur. Pada hari ini, cikgu akan mengajarkan kata pemberi. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran iaitu menyatakan kata pemberi yang dipelajari dengan tepat. Objektif kedua iaitu menggunakan kata pemberi dalam konteks ayat dengan betul. Sebelum kita meneruskan pembelajaran pada hari ini, marilah sama-sama kita mendengar amanat yang disampaikan oleh Menteri Kanan Pendidikan Malaysia. 5 dan tahun 6 akan kembali ke sekolah pada hari Rabu 15 Julai 2020. Manakala tarikh pembukaan semula sekolah bagi murid tahun 1 hingga tahun 4 adalah pada hari Rabu 22 Julai 2020. Baiklah murid-murid, dalam video tadi ada penggunaan kata pemberi. Marilah kita mengenal kata pemberi dengan lebih jelas. Kata pemberi ialah unsur yang digunakan untuk merangkaikan antara subjek dengan frasa-frasa utama dalam predikat. Terdapat dua kata pemberi dalam bahasa Melayu iaitu ialah dan adalah. Mari kita lihat satu persatu bagi setiap kata pemberi ini. Penggunaan kata pemberi ialah hadir di hadapan frasa nama. Manakala penggunaan kata pemberi adalah pula hadir di hadapan frasa adjektif dan frasa sendi nama. Jika murid-murid perhatikan, frasa nama berwarna biru, manakala frasa adjektif dan frasa sendi nama pula berwarna hijau. Perkara ini dapat memudahkan murid-murid untuk membezakan penggunaan kata pemberi ialah dan adalah dengan betul. Baiklah, sebelum kita meneruskan pembelajaran topik kata pemberi, cikgu perlu menerangkan maksud frasa nama terlebih dahulu. Frasa nama ialah unsur-unsur yang mengandungi kata nama, sama ada boleh terdiri daripada satu atau beberapa perkataan. Perlu diingatkan bahawa kata nama sebagai unsur utamanya. Contoh mudah seperti Rita, Dr. Hafiz, lelaki itu. Seterusnya, mari kita memahami maksud atau definisi frasa adjektif. Frasa adjektif terdiri daripada unsur-unsur yang mengandungi kata adjektif dan boleh terdiri daripada satu atau beberapa perkataan.
perlu ditekankan bahawa kata adjektif merupakan unsur utamanya. Sebagai contoh, benar, sungguh terang, sangat tepat, cantik sekali. Maksud atau definisi frasa sendinama juga boleh terdiri daripada satu atau beberapa perkataan. Namun, yang membezakan dengan frasa-frasa lain ialah penggunaan kata sendinama sebagai unsur utamanya. Murid-murid dapat memahami frasa sendinama dengan mudah melalui contoh-contoh berikut. Yang pertama, untuk murid. Yang kedua, dari kedai. Yang ketiga, daripada peguam. Dan keempat, ke ipoh. Baiklah murid-murid, setelah memahami ketiga-tiga frasa yang diterangkan tadi, cikgu yakin semua murid akan lebih mudah untuk memahami dan menggunakan kata pemberi dengan betul. Seperti yang telah diterangkan pada awal tadi, kata pemberi ialah hadir di hadapan frasa nama. Pada paparan ini, cikgu akan menunjukkan dua contoh supaya murid-murid memahami dengan lebih jelas. Pertama, Kuantan ialah ibu negeri Pahang. Dalam ayat ini, kita perlu terlebih dahulu mengenal pasti frasa yang digunakan sebagai predikat. Ibu negeri Pahang merupakan frasa nama. Maka, penggunaan ialah merupakan kata pemberi yang tepat di hadapan predikat. Contoh kedua. Makanan kegemaran saya ialah ayam goreng. Murid-murid, apakah frasa yang digunakan dalam ayat tersebut sebagai predikat? Bagus murid-murid, anda semua hebat. Ayam goreng merupakan frasa nama yang digunakan sebagai predikat. Oleh itu, ialah kata pemberi yang tepat digunakan di hadapan predikat. Baiklah murid-murid, cikgu yakin semua telah memahami penggunaan kata pemberi ialah dengan baik. Seterusnya, marilah kita memahami penggunaan kata pemberi adalah dengan lebih jelas. Kata pemberi adalah hadir di hadapan frasa adjektif dan frasa sendi nama. Mari kita lihat ayat-ayat contoh yang dipaparkan ini. Contoh penggunaan kata pemberi adalah di hadapan frasa adjektif. Pertama, berita yang disampaikan itu adalah palsu. Dalam ayat ini, kita perlu terlebih dahulu mengenal pasti frasa yang digunakan sebagai predikat. Palsu merupakan frasa adjektif.
maka penggunaan adalah merupakan kata pemberi yang tepat di hadapan predikat. Kedua, warna kereta ibu saya adalah merah. Murid-murid, apakah frasa yang digunakan dalam ayat tersebut sebagai predikat? Syabas murid-murid, anda semua pandai. Merah merupakan frasa adjektif yang digunakan sebagai predikat. Oleh itu, adalah kata pemberi yang tepat digunakan di hadapan predikat. Manakala, contoh penggunaan kata pemberi adalah di hadapan frasa sendinama. Pertama, arahan itu adalah daripada Cikgu Diana. Dalam ayat ini, kita mesti mengenal pasti frasa yang digunakan sebagai predikat. Daripada Cikgu Diana merupakan frasa sendinama, maka penggunaan adalah merupakan kata pemberi yang tepat di hadapan predikat. Kedua, nasi lemak ini adalah untuk ayah. Murid-murid, apakah frasa yang digunakan dalam ayat tersebut sebagai predikat? Sungguh hebat murid-murid, anda semua pintar. Untuk ayah merupakan frasa sendinama yang digunakan sebagai predikat. Oleh itu, adalah kata pemberi yang tepat digunakan di hadapan predikat. Untuk menguji kefahaman murid-murid, marilah sama-sama kita menjawab beberapa soalan. Sebelum menjawab latihan, murid-murid dikehendaki menyediakan sebuah buku atau sehelai kertas dan sebatang pensel untuk menulis jawapan. Arahan, tuliskan kata pemberi yang betul sama ada ialah atau adalah bagi setiap ayat yang diberikan. Soalan pertama. Hari ini tempat kosong, hari ulang tahun ayah. Murid-murid, apakah frasa yang digariskan dalam ayat ini? Ya, betul murid-murid. Frasa yang digariskan ialah frasa nama. Maka, ialah merupakan kata pemberi yang tepat. Jawapan yang betul, cikgu berikan 3 bintang. Soalan kedua. Minuman kegemaran saya, tempat kosong, jus oren. Murid-murid, apakah frasa yang digariskan dalam ayat ini? Ya, tepat sekali. Frasa yang digariskan merupakan frasa nama, maka penggunaan ialah kata pemberi yang tepat. Tahniah murid-murid. Soalan seterusnya.
cita-cita saya, tempat kosong, seorang juru terbang. Baiklah murid-murid, kali ini, apakah frasa yang digariskan dalam ayat ini? Anda hebat sekali. Frasa yang digariskan ialah frasa nama. Maka, ialah merupakan kata pemberi yang tepat. Syabas. Soalan berikutnya. Beg kepunyaan adik, tempat kosong, berat sekali. Murid-murid, frasa yang digunakan dalam ayat ini merupakan... Ya, pandai murid semua. Ayat ini mempunyai frasa adjektif. Maka, adalah merupakan kata pemberi yang betul. 3 bintang diberikan. Soalan kelima. Cerita itu, tempat kosong, benar. Baiklah murid-murid, ayat yang digariskan seterusnya mempunyai frasa apa? Semua murid sangat pintar. Frasa yang digariskan dikenali sebagai frasa adjektif. Oleh itu, penggunaan adalah sangat tepat. Tahniah diucapkan kepada anda. Seterusnya, marilah sama-sama kita menjawab soalan pengukuhan yang disediakan ini. Pada sesi latihan pengukuhan ini, murid-murid dikehendaki memilih ayat yang menggunakan kata pemberi yang betul. Terdapat 5 soalan pengukuhan yang diberikan. Pertama, ketupat palas ialah kuih tradisional. Ketupat palas adalah kuih tradisional. Soalan kedua, surat yang sampai tadi ialah dari pihak polis. Surat yang sampai tadi adalah dari pihak polis. Protong Saga ialah kereta pertama buatan Malaysia. Protong Saga adalah kereta pertama buatan Malaysia. Soalan keempat, warna kasut abang ialah hitam. Warna kasut abang adalah hitam. Dan soalan terakhir, wang sumbangan ini ialah untuk anak-anak yatim. Wang sumbangan ini adalah untuk anak-anak yatim. Baiklah, mari kita semak jawapan. Soalan pertama. Ya, tepat sekali. Penggunaan ialah paling sesuai dalam ayat ini. Soalan kedua. Surat yang sampai tadi adalah daripada pihak polis merupakan jawapan yang tepat. Selanjutnya. Tahniah. Penggunaan ialah paling tepat dalam ayat ini. Soalan berikutnya. Warna kasut abang adalah hitam merupakan jawapan yang betul. Akhir sekali.
murid semua sangat hebat. Kata pemberi yang tepat adalah syabas semua. Mari kita membuat ulang kaji lagi bersama-sama tentang kata pemberi. Murid-murid, cuba kenal pasti ayat yang mengandungi kata pemberi di dalam petikan ini. Mari kita baca bersama-sama. Encik Azman ialah seorang anggota polis. Tempat bertugas beliau adalah di Balai Polis Tanjung Karang. Beliau ialah seorang inspektor yang berdedikasi. Beliau juga ialah seorang ketua yang bertanggungjawab. Beliau amat dihormati oleh rakan-rakannya. Tugas anggota polis adalah untuk menjaga keselamatan negara. Encik Azman berazam untuk terus berkhidmat demi negara yang tercinta. Encik Azman telah mendapat banyak pengiktirafan daripada kerajaan. Antara anugerah yang telah diterima oleh beliau ialah Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan Anugerah Kepujian Pesuruhjaya Polis. Sekarang, mari kita kenal pasti ayat yang mengandungi kata pemberi di dalam petikan itu tadi. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Ayat yang mengandungi kata pemberi ialah adalah seperti berikut. Pertama, Encik Azman ialah seorang anggota polis. Jawapan kedua, beliau ialah seorang inspektor yang berdedikasi. Jawapan yang ketiga, beliau juga ialah seorang ketua yang bertanggungjawab. Antara anugerah yang telah diterima oleh beliau ialah Anugerah Perkhidmatan Cemerlang dan Anugerah Kepujian Pesuruhjaya Polis. Seterusnya, ayat yang mengandungi kata pemberi adalah pula adalah seperti berikut. Pertama, tempat bertugas beliau adalah di Balai Polis Tanjung Karang. Jawapan kedua, tugas anggota polis adalah untuk menjaga keselamatan negara. Cikgu yakin semua murid telah memahami penggunaan kata pemberi ialah dan adalah dengan baik. Cikgu juga berharap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu yang pertama, menyatakan kata pemberi yang dipelajari dengan tepat. Dan yang kedua, menggunakan kata pemberi dalam konteks ayat dengan betul. Sebelum mengundurkan diri, izinkan cikgu menyampaikan serangkap pantun. Daun sirih ulam pegaga, makan sekapur senang hati.
walaupun banyak ilmu di dada, biar menunduk resmi padi. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Semoga kita berjumpa lagi dan selamat maju jaya.